Hello guys, Assalamualaikum and welcome back to my video. So dalam video kali ni aku nak share sikit something about your budget untuk pergi diving trip. Before that, we go back to the basics. Dulu aku pernah cakap, diving ni dia tak murah, dia agak mahal. Okay, for most people sebenarnya. Depending on your dive destination, your dive cost tu maybe vary lah. Tapi aku ada buat satu set of list lah, di mana ada from range 1,000, 2,000, 3,000, 4,000 punya range. Mana nak pergi kalau korang ada that specific budget. So guys, let's say lah you guys ada budget 1.5k and below. Around semenanjung Malaysia, korang boleh dive dekat Pulau Tioman, Pulau Redang, Pulau Tenggol, Pulau Pentian, Bidong. And kalau dekat sebelah barat, korang boleh dive dekat Pulau Payah. So package diving biasanya lebih kurang 7, 6, 800 kalau 3 hari 2 malam untuk 3 dive, 4 dive. Kalau dekat Perhentian, Tulamben, that's quite normal lah. Depending on the dive resort punya package lah. Tapi for sure, even below 1.2k pun boleh dapat lah, even dengan flight cost. Tapi kalau korang dive dekat Pulau Tenggol, Tenggol ni dia lain sikit. Kebanyakan dive center yang korang boleh pilih ada dekat Dungun. Okay, ada juga dive center dekat pulau, dekat resort. Tapi kalau stay dekat resort mahal sikit. Lepas tu dia macam tak ada apa sangat dekat Pulau Tenggol tu, kalau nak stay lah. Sebab dia tak macam Perhentian. Kalau korang dive dekat Tenggol dengan Viking Scuba ke, dengan Afro Scuba ataupun Cik Wan, korang boleh dapat dalam lebih kurang maybe RM500 lebih kurang, depending on time and promo, untuk 3 dive punya trip. Keluar pagi naik boat daripada Dungun ke Tenggol, sekali makan, lepas tu datang balik 3 dive. Kalau korang buat 6 dive, let's say 2 hari punya diving trip, maybe dalam RM1,000. So kalau korang daripada KL driving, maybe dalam RM100 untuk duit minyak, and then lebih kurang RM100 lagi untuk makan-makan ke apa semua kan. So still within that 1.5k lah, below. So itu contoh-contoh lah untuk budget yang 1.5k and below lah. Okay. But let's see, you guys ada budget more than that, maybe like maximum 2.5k. You guys boleh pilih untuk dive dekat Kepulauan Sabah, contohnya Mabul, Kapalai dan the famous Sipadan. This is where it gets tricky. For example, kena ambil flight daripada KL ke Tawau. So flight KL ke Tawau ni dia tak murah, dia agak mahal. Kebiasaannya aku tengok 300 sekarang after COVID kan. Kalau return sekali dengan luggage, biasa ada lah 750 ke 800 ke, depending lah. Package itself, kalau kata contoh 6 dive total, 2 dive Sipadan dengan 4 dive lagi aerial Mabul dengan kapal, tempat yang korang stay tu, dia tak mahal sangat. Dia dalam 1,400, 1,500 pun boleh dapat lah. Bila kita tambah dua tu, those package dengan harga flight, dia akan jadi 2,000 lebih sikit. That's where it gets tricky. But around 2.5k boleh dapat lah. Okay, selesa 6 dive, 7 dive lebih kurang. Tapi let's say korang ada more budget than that, let's say 4k maximum, korang boleh try to travel outside Malaysia pula. Which is paling affordable outside Malaysia is Pulau Weh lah. Okay, aku baru balik daripada Pulau Weh. Kalau korang tengok lah vlog aku pergi sana. Yang mana yang tak tahu tu mesti tak tengok vlog aku sebelum tu kan. Yang tu aku buat package sendiri. So aku bawa orang lah. Aku tak ingat berapa lah, 1,500 ke 1,600. Lebih kurang macam tu lah aku punya package untuk 8 dive, 5 hari 4 malam, full board kecuali dinner saja, sebab dinner kena makan sendiri kat luar. And then campur flight ticket dalam 600 rasanya, 600 untuk sekali return dengan luggage KL sampai Bandar Aceh. So that one dalam lebih kurang 2,000 lebih sikit je. Okay, dia macam nak pergi Sabah, lebih kurang lah. Tapi kenapa aku cakap kalau kata ada max sampai 4k? Sebab kita boleh extend the days, kita boleh extend the shopping time ke apa semua, transit one day dekat Bandar Aceh ke, all added cost tu 4k tu memang sangat-sangat selesa. Tapi kalau sejujurnya aku cakap 3k pun dah cukup-cukup selesa. But if you ada 4k, consider yourself to go to Bali. Sebab apa? Dekat Bali pun banyak dive site, banyak tempat boleh dive, especially dekat bahagian utara Bali, macam Tulamben, lepas tu Amed, lepas tu Nusa Penida dekat Manta Point punya dive site. So 4k is sangat-sangat selesa untuk dive package 5 hari 4 malam, 9 dive ataupun 10 dive, lepas tu extra stay lagi dekat Bali for 2 nights berjalan-jalan. 4k is more than enough. Aku boleh buat package juga yang tu sebab awal tahun hari tu aku dah bawa group juga. So tahun ni baru 2 trip aku bawa. Tapi tak tahu tahun depan bulan berapa pula. Aku tak sure sebab aku pun tak ada bajet sangat. Tengok macam mana. Tapi 4K is really comfortable kalau korang nak buat Bali punya trip. Nak dive dekat Manta Point boleh. Nak dive dekat US Liberty Reef pun boleh. Tapi ada hidden cost. Yang ni aku lupa nak cakap. Bila kita nak dive dekat luar Malaysia nanti, kebiasaannya kalau dekat Indon dia ada hidden tax macam... marine park tax. Tapi dia macam ada yang daily tax, ada yang sekali masuk punya tax. Lepas tu korang kena ambil kira untuk insurance travel pula. Travel insurance lah. Lepas tu kalau korang nak ambil yang travel insurance tu, korang kena make sure that at least ambil lah yang ada extreme sports punya activity covered. Macam Etika 360, kalau korang check dia kebiasaannya yang travel biasa-biasanya Etika 360 kalau 5 hari 4 malam seminggu punya travel dalam RM60, RM50 je. Tapi bila korang nak buat extreme sport ni, dia kena tambah dalam 60, another 60 ataupun RM70 lagi, in case anything happen. So aku syorkan ambil yang tu. And then let's say lah kalau kata you guys ada budget more than 4K and above, okay, this is where I will go. Okay, kalau pada aku lah, I will go back to Komodo. And I wanted to go to Alor and also Bandar Nera and some other islands on the east of Indonesia. Kenapa 4K and above ni dia diperlukan? Sebabnya the flight tickets sangat-sangat mahal. So aku bagi contoh Indonesia je lah. Flight ticket sangat-sangat mahal kalau local flights dia. The dive package itself tu dia macam boleh dengar lagi lah. Boleh dengar. Contohnya macam Komodo dulu, aku bayar $1,900, 5 hari 4 malam, 10 dive, all in. Sampai je Komodo tu punya airport, pergi jeti, ada orang pick up daripada resort, memang $1,900. Tak termasuk tax lah, tax few hundred lah. And equipment sendiri by the way. $1,900 tu boleh dapat lagi. Tapi sekarang, package yang sama, tapi 9 dive, aku check latest dalam $2,600. So dah naik harga $6,700 jugalah. Without tax. So that one is 5 days 4 nights. Aku bagi contoh kalau Komodo ni, kat situ 5 hari 4 malam. And travel cost pula ada 4 flight kena ambil kalau daripada KL. KL, somewhere in Indonesia and then to Labuan Bajo. Contohnya macam hari tu, KL, Bali, Bali, Labuan Bajo, Labuan Bajo, Bali, Bali, KL. 4 flight. Kat situ pun dah, mahal. $1,500 ada kot. Aku rasa lah. And $1,500 campur $2,600 sekarang berapa? $4,100. Kat situ pun dah $4,000 lebih. Tapi saya cakap, Komodo is worth every penny. Cumanya the travel cost tu lah mahal sikit. And kita tak cakap lah pasal Alor Bandar Nera itu lagi mahal. Itu cost yang kita kena hadap kalau kita nak pergi dive dekat yang mana yang bucket list, wish list. Sama juga macam Maldives ke, macam Okinawa, Japan ke. Dia kadang-kadang the dive itself tu boleh hadap lagi lah, boleh support lagi lah. Tapi the travel cost, flight ticket tu yang paling mahal. Tax tu pun macam ada certain places dia macam mahal sikit, but to be honest fair lah sebab kita outsider kan. Itu adalah aku punya cadangan lah, aku punya suggestion, tips aku yang mana kalau korang nak dive dekat mana-mana according to your budget, please do your research properly first. Apa yang aku cakap tadi memang betul lah sebab aku hanya bercakap based on mana yang aku dah pergi and also mana yang aku dah buat research sehabis mungkin. Cumanya you have to be careful with the hidden cost, hidden extra cost. Makan, shopping, tax, insurans, yang tu. Pilih betul-betul lah. So guys, that's it for this video. Kalau ada apa-apa soalan, cadangan, input, please let me know dekat bawah and then I will reply back bila aku rajin lah. Okay. And satu lagi guys, aku dah nak hampir 3,000 subscriber. Please kalau boleh subscribe, yang mana tak subscribe lagi, ataupun minta kawan-kawan subscribe ke. See you guys in the next one. Peace and stay awesome. Bye.